Okay, alam saya mungkin lah. BS Reaction Channel kan ini channel yang cuci lagi barai. Cuma nama yang ada di mana. Cuma di ni mahu, cuma orang yang orang lusa muregu. Soalan saya ini masih memegang liri. Apa yang saya gusar lebih ramai tensi lebih ramai barai. Ada perihal juga cuma pelari orang soalan saya ini masih dalam suragu di memegang liri gu. Ada dua gua reaction ini lagi pakai suji bu tangsu lagi barai. So cuma ada asisten saya. Chain saya ya. Tidak tahu lima cak kunci kulise. Jadi hari kunci itu dah mahu lagi panik barai. Okay.Tapi macam teruk kari ha, ni ni dia mah pengen mewah barai. Oh, siapa suka ha, lembaga buat apa? Ni saya jual dia ada uang pungge lepo no, okay. Ada siapa suka ha, pemah pung ni ada le. Okay, di jual dia mah, peni ama pung ni lepo no, peni mah siapa suka pung ni le surau pisu ama ba. Ada di mego ni ko pisu buat change orang saya sekian bawa me, jangan pergi dah ada dua lepa pisu je lepa, okay.Okay, change siapa lagi? Cina tu yang ada, bukan? Okay, di ni nori deh mah, pergi impian tu ada tu di bawah, bukan? Perempat heh, buat mana apa? Pablo leh sura ancient soi, bukan? Ah, dekat mana buat mana? Belum mah perempat kan? Kongjo biru mah mohon lah, bukan? Okay, itu cina apa sih mah cici ya? Okay, bro, mana apa bro? Jazui kong soi, ancient soi, bukan?Ancient juga prima gara gue mama hupa gue, bro. Ada cuman tak kuat main wayo, no? Okay, so, ada nara tak kuat cici ya? Stand hari, tore mana lampia ni ni light tore wayo, no? Tore o lampia wayo, okay. Tu hari, eri mana tabung ni jai ni gaya hari. Tapi macam tu dri jala, tu apa macam siapa ura? Apa kaya wayo, no? Oh, lampia apa kaya hari lu? Eri cima, macam ni mana tu lanso?Lantau lantau ni kira, bukan? Tapi memang lantau lama melonjong mahu. Oh, itu lantau lantau ni lantau juga mahu, bukan? Permalahan tu ya kan aku tu ego sesa ke aduin soyu nai ni ayam acin. Tole malau jie acin sih sih mahu. Okay, tu dia lah. Betul ko masuk le tizi nai ni asyik duit sih ya. Ini dia pengulan ni tipen ni. Tadi ya tizi nai ni asyik duit sih ya show ni dia. Tadi ya lah cara. Itu di lantau lantau mah pelan aku pisau mula surau. Ah, senarai acin sesa ke bila mai.Okay, itu chain C Y bukan? A lah, B lah, C lah. Ah, jenama ni nasi yang jenis ni si dia lawan wajib memang, tapi tu leh sura. Adi jenis ni asyik tu asyik yang tu ada ni dali. Tapi mati usul mati ubo, jangan lain lah. Kau labi lama, kai mah chain ni asyik ngui pianuin si leh sura asyik membiuli. Okay, itu jenama apa sih mama cici ya? Bro, main wabi jenis ni ada asyik ngui dia mati lupa aja.Ada nak cina lekuk lagi mah? Oh, show ni ada saya ingat itu lalu ni ya. Okay bro, ada cina apa nak kau main wayu no? Mrs Lee hari, tu mai clear ya kat dia aku pernah mesuai tu abi. Tuh ye jodoh dia awal ni nak clear satu ke arah tisu ya bro no? Ada tu mai hari tu mai clear lewat sa suave sangji bu song pelai dia bro no? Ada clear jodoh clear usia mah bro no? Jodoh usia lain usia lain mesuai nyolin jenai bro.Okay, itu berdua jodoh le. Okay, dia usah senarai buat change sekian ya, mawa. Okay, jenar itu sekian sahaja ya. Okay, jenar ni nanti ya, mesu ini di klik tengah utah mah. Berdua jodoh le, cuma bagian ni apa yang pung ni suai ni le. Adik kau mali. Okay, bro. Okay, change CY bukan? Itu.Jenama ini nampak macam soi no, eh bagaimana apa yang soi lekau malia, ah jodoh apa pun mihari bukan? Papiru le soro, ah tu, ah tu ingat tu pihon jenau, okay? Apa yang mama cici ya? Okay? Oh, bro, mawai, huma, tiaw ga, kau bila mati ni lu tiaw, kau bila pelan mati bay tahu nai ni bukan? Ni pihon asing mian le soro, okay?Bro, ini dia kacau dah. Mau apa ikhnya? Tersong dia hari nyurega mute mingai liru jangan bisuai ni deh. Ha bro, saya hari saya lalu cia kangen deh, wano. Eh, jangan bisu mau. Tersong malu nyubi mah terus pung awal ni deh ni aku sih ke bare. Okay, eh cima, jodoh kan hari main kli tengah tu ya, wano.
Oh, yeah, I threw along Sissy Mini Mari. Chima Dima, Dio Yala, Lava, and now she knew I'd be. She knew Chamago, too, Shadrida, one dava, eh? Now the other too much tomorrow, more the children you are. Now you're doing a bit of a little while. Okay. Now the other girl, the lala of money, my nigger. Chima need a lean on the chain, mamma, me and I know thing here. Sherry got through the idea of her. Dia kan pilih melu kan macam mana? Terus lagi apa tu apa jamit mana? Okay, itu di tengah hari dia juga, no? Jamit mana? Senja apa? Okay, itu di tengah hari apa dia juga jamit mana? So senja apa? Cheng sesak yang apa? Jangan lu sahip hiji ya. Okay, di lah tengah ni apa? Berkuah jamit mana? No? Okay. Okay, jenama ni nampak macam soin oh. Di apa zaman awak dia agak jamit mah boh no? Papi lu leh suruh. Tadah, cinta tadah jaja. Tu seorang gaya bi me. Latih ni dia macam jadi. Latih ni ya, ada tangsi dia. Ada tu apa jamit mah sih bukanya boh no? Ada jenama apa sih macam cici ya? Bro, macam apa bro? Tu mah terlalu dah di kemana ni gaya macam soin. Tu mah latih ya, yang sih bi. Latih ni dia sah, yang main ni mah bahaya. Bro, how deh no? Okay, elo, jono takhu eh mana dia, no? Di sini perita dulu, pernah kula membiwa ilah sura, kau mama tak kare, sibit dua lagi pa? Di lo cini mac jono ro, yang kau mulu deh, no? Okay, so elo jono nak kula tapi jiji ya? Okay, berdua apa yang bida malay? Oh, bro, berdua apa yang bida malay? Okay, cing sa iya, de ne tong li nga chok kun si kud se. Okay, betul. Okay, jono tui wah juga, no. Betul apa jamit mana itu lah. Huma, naya awak ini buat hari kau. Nampak semua bau ni ya. Okay, ayo, apa sih? Mama, jono cek cici ya. Okay, bro, terus terus bau ni kesan ni jahat lah hari. Tu garo le, cang cini ye. Tahu kau cang ni, bro? Mama, terlalu garo. Okay, lelai liba. Okay, narku cici me. Narku aja lah, jamit mana hari? Bob, Paul, net, friendu, pamit hari, no. Okay. Tuh hari pujar aku pulau hura sampai lagi, ini cuma, okay. Ngaruh behiri upi nai lupi, minu ngah behiri upi nai lupi me. Di mana nama desi ye? Nama cahu upi, jangan tunggu bau jengah nasi ayam, mampi nai minu tama. Okay bro, ayo, di nama desi deh ma, nama cahu upi biro, upi biro ma, bau ama wono nasi ayam, ala upi nai wodo. Okay, ini adalah jenama tiga, keji ya. Okay, topa way, jenama ini saya soal mana? Alam mana nampak tenis ni tau, kuku mu, alam mana segu si dia mana, caw bapa. Ini adalah jenama ini apa saya soal, kuye, tiga tiga, eh, lelong juli lah mana, jene. Di kong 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 ko ne, aku bawa dong cah ne ya pelai deh soin, nasi ya bare. Hong hong cici ya. Bro, mewah bro. Dah lalu ni lah. Jono lula ah tin cari bare, ian ngengeli le ali le cahar oli. Kuda li kuku ne li sashit. Dah li lalu ni lah. Okay. Li sahar, tu mae aipin lada kuma, kosong dajin kengi ya bare. Ah, jami soi wara bo. Tu mae nula lada kali gune perempat tak ku bare, kengi yau ni. Bro, tu mah abis yang terlalu jauh sahaja. Perempat kali, perempat kali tu mah dua jin ni ya, bukan? Jauh dia, naya mama TV kupu ni lah. Cenar aku pale, tayar kari ya li, tayar kari apa pun sambil. Ait tayar kan nama orang mewah, okay? Ado TV ya luah, tegali gusi ye, jauh ya, bukan? Tak kuat we, terpaksa siuk kawal ni. Mi, jen, tegali kupu ni dah ni, jen ni tegali kalau. Lo jawa ni mebo no. Okay, aido, mama sini. Okay, aido, kapau sih kalau mereka kau Lisa Blue ti mana? Oh, darah kekhen dan naya. Okay, aido, jono lo di jangan sih nak ucing sesa kaya yang apa? Okay, ucing jiji ya.
Oh, bro, a chain CY, you know. Okay, a chain BY, so. Okay, general, a PBGGR. That's general, kaka, and they are general, Madido, you know. Okay, general, a PGG, man. Blue Domini. Do my prima go punya, I made it. Lee died a look hands are a comma. Lee to a dead a car. Do my lure at a car, shabby. Oh, bro, hold on. Janagari, a page years when Punomiaro, you know. Lee 20 years when a pima, top out she look. Oh, hold on, bro. That Indiana Jonka, Jibu in Tima, oh no. I don't know, D. Migone, Naku Maribono. ဒီအထဲမှာနှစ်ခုမှားတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်အခုတင်ဆက်ပေးခဲ့တဲ့အစီအစဉ်တွေကမေဂွန်းတွေထဲမှာပရိသတ်တွေကိုဘယ်နှစ်ခုမှားသွားခဲ့တယ်လဲဆိုတာကိုလည်းကောမန့်မှာရေးပေးပါဒီအစီအစဉ်တွေကတလောက်ပါပဲအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့မနက်ဖက်မှာဆက်လက်ပြီးတော့မှတွေ့ဆုံပါဦးမယ် Thank you guys see you in the next video